Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dayanu Aida. Pada hari ini, saya akan menceritakan sejarah asal-usul nama negeri Terengganu. Setakat ini, terdapat beberapa cerita yang mengaitkan asal-usul nama negeri Terengganu. Antara cerita yang dikaitkan dengan asal-usul nama negeri Terengganu termasuklah Terengganu, Tarin Anu dan Terengganu. Kisah asal-usul negeri Terengganu ini juga melibatkan penduduk di luar daripada negeri Terengganu seperti Kelantan dan Pahang dan juga penduduk negeri Terengganu itu sendiri. Terengganu ini dikaitkan dengan peristiwa beberapa orang pelajar dari Kelantan yang tiba di Kuala yang kini dikenali sebagai Kuala Terengganu. Mereka melihat pelangi di langit dan sambil berkata, "Terang sungguh Ganu di sini." Apabila pulang ke negeri Kelantan, mereka mengatakan di negeri jiran sungguh terang ganunya. Sementara itu, Tarin Anu dikatakan berasal daripada cerita yang dikisahkan oleh Sultan Terengganu yang ke-9 iaitu Baginda Omar yang memerintah negeri Terengganu sejak tahun 1839 sehingga 1876. Menurut Baginda, sebelum wujud nama negeri Terengganu, satu rombongan daripada Pahang telah datang memburu di kawasan Hulu. Apabila mereka tiba di satu tempat yang kini dikenali sebagai Sungai Terengganu Mati, salah seorang daripada rombongan itu menjumpai sebatang tarin. Maka beliau pun bertanyakan kepada temannya yang lain, "Tarin apa?" Maka salah seorang daripada rombongan itu mengatakan, "Tarin Anu," kerana beliau tidak dapat mengingati nama tarin tersebut. Tidak lama kemudian, terdapat di antara mereka di dalam rombongan tersebut dapat memburu seekor rusa. Apabila dibawa pulang rusa tersebut ke tempat mereka berkemah, maka salah seorang daripada rombongan itu bertanya, "Di manakah tempat rusa itu diburu?" Maka mereka yang dalam rombongan itu mengatakan bahawa mereka berburu di Tarin Anu. Begitulah juga apabila mereka membawa pulang kayu gaharu dan apabila ditanya di mana tempatnya, mereka akan menjawab Tarin Anu. Kemudiannya, nama negeri Terengganu itu mula melekat. Terdapat dua kisah asal nama Terengganu yang melibatkan penduduk tempatan. Pertama, kisah Tarin Anu yang berlaku di tempat lain, yakni bukan di Hulu. Kisah ini mengatakan bahawa Tarin Anu berasal daripada sebatang tarin sebesar gading gajah yang ditemui di sebuah pulau yang kini dikenali sebagai Pulau Duyung. Pulau Duyung itu terletak berhampiran dengan Kuala Sungai. Ketua pulau tersebut menyembahkan tarin tersebut kepada raja sambil berkata, "Tarin Anu tuanku." Dengan itu, Kuala Sungai itu disebut sebagai Kuala Sungai Tarin Anu. Lama kelamaan, Kuala Sungai itu disebut sebagai Kuala Sungai Terengganu. Sebuah kitab lagi yang berkait dengan salah sebuah sungai yang bernama Sungai Terengan. Kuala Sungai Terengan ini adalah pertemuan Sungai Kerbat dan Sungai Terengan. Dipercayai pada zaman silam sudah ada penduduk yang menetap di sini. Mereka berulang-alik menggunakan kedua-dua sungai itu. Oleh itu, jika mereka bertolak dari Kuala Terengan, mereka akan menggunakan sama ada Sungai Terengan atau Sungai Kerbat. Jika ada di antara mereka bertanya hendak ke mana, maka mereka akan menjawab sama ada ke Terengganu atau Terengganu. Dengan itu, lama kelamaan muncullah istilah Terengganu. Terdapat beberapa persoalan mengenai asal-usul orang Dungu dan asal-usul orang Terengganu. Persoalannya ialah, dari manakah asal orang Dungu, ataupun soalan yang lebih besar daripada ini ialah di manakah asal orang Terengganu? Apakah asal dan asas bagi bahasa dan budaya asal orang tanah berpanji hitam putih ini? Terengganu ialah sebuah negeri maritim ataupun kerajaan maritim yang terkenal sejak dahulu bermula daripada kerajaan Folan yang dipercayai bertapak di Kuala Berang. Kemudian, kerajaan Folan ini menjadi sebahagian jajahan kerajaan Melayu Melaka dan kemudiannya berkerajaan sendiri di bawah naungan Al-Marhum Sultan Zainal Abidin yang pertama iaitu putera kepada Tun Habib Abdul Majid daripada kerajaan Johor yang dinasihati oleh Wali Allah Syekh Abdul Malik sehinggalah negeri ini dinaungi oleh Sultan Mirza Zainal Abidin. Bercerita tentang bahasa, maka akan wujudlah persoalan dari manakah asal-usul bahasa atau slang Terengganu ini. Bahasa atau slang Terengganu ini wujud daripada pelbagai etnik Melayu yang bercampur di tanah Melayu. Mungkin struktur bahasa Terengganu ini
terbina daripada percampuran bahasa kesemua etnik Melayu tersebut dan bercampur pula dengan orang berdua Cina, Arab, penjajah Inggeris dan Jepun. Maka, percampuran Melayu dengan bahasa lain akan menambahkan lagi prosa dan istilah yang digunakan sehingga hari ini. Perkataan seperti rohok, kohok dan sengaja ini menimbulkan tanda tanya oleh penduduk negara daripada manakah asal usulnya. Bunyinya pelik tetapi ianya membawa maknanya yang tersendiri. Contohnya, rohok itu membawa maksud payah ataupun susah. Kohok pula membawa maksud perlahan-lahan. Sementara itu, sengelen pula membawa maksud sengaja. Inilah maksud setiap perkataan tadi. Menjawab persoalan, dari manakah asal perkataan ini, ianya merupakan persoalan yang tidak dapat diungkapkan dan tidak dapat dirungkaikan. Itulah sedikit persoalan tentang asal usul penduduk tanah hitam putih ini. Percampuran manusia, perkahwinan campur dan pertuturan yang berbeza telah mewujudkan satu bangsa tersendiri iaitu Melayu Terengganu dan terbinanya struktur unit bahasa selain Melayu Terengganu. Itu sahaja perkongsian daripada saya. Sekian, terima kasih.